Kembali kepada peguam kita yang ni Cik Rudy Marican. Cik Rudy, boleh kita bertanya tentang tanggungjawab suami dan isteri tadi dalam konteks kehidupan hari ini. Mungkin Cik Rudy ada pengalaman tentang tanggungjawab tadi. Boleh. Bersilakan Cik Rudy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sangat-sangat bangga diundang datang ke sini, dan seperti anda semua tahu, saya paling banyak lah, sekarang dah umur 40 lebih nak dekat 50. Paling banyak saya ada 20 tahun sebelum saya ditanamkan. Jadi bagi saya, berkongsi ilmu dengan masyarakat saya sangat-sangat penting. Ada ramai peguam-peguam yang saya kenal yang ramai juga mementingkan diri mereka dan tak nak membantu masyarakat kita. Saya sendiri tak ada anak, dan bagi saya, saya nak membantu anak-anak kita yang banyak sangat dah hanyut. Seperti dah dikatakan oleh Ustaz tadi, agama terang. Saya ni bukan Ustaz, tapi tiap-tiap kali bila saya berbual, saya rasa saya ni macam orang Ustaz, padahal saya tak ada ilmu seperti Ustaz. Saya tinggal di London 12 tahun, dan di sanalah saya sesat. Di sanalah saya tak tahu apa yang saya dah buat. Allah Ta'ala memanggil saya pulang ke sini. Saya tak mengerti kenapa dia panggil saya di sini. Hingga hari ini baru saya faham. Ramai lelaki tak suka saya sebab mereka mengatakan yang saya sangat menyebelahi perempuan. Macam mana tahu saya tak menyebelahi perempuan? Berapa banyak makcik-makcik datang ofis saya menangis sebab tak ada duit nak makan. Berapa banyak kakak-kakak yang ditinggal oleh suami mereka dan tak tahu apa nak buat sebab tak ada pelajaran, tak ada rezeki. Suami dah lari. Memang bukan semua suami macam tu. Ada suami yang bertanggungjawab. Tapi seperti saya mengatakan, siapa yang makan cili rasalah pedas. Kenapa awak nak benci saya pula? Saya nak membantu masyarakat kita. Kalau awak tak boleh menerima kenyataan itu, terserah kepada awak. Kalau saya mengecilkan hati awak, saya minta maaf. Niat saya ialah untuk membantu keluarga kita, menjalankan tanggungjawab kita seperti mak saya menjalankan tanggungjawab dia bila ayah saya meninggal, bila umur saya 12. Sebab itulah saya selalu terpaksa cakap sesuatu yang kadang-kadang melihat seperti saya menyokong perempuan. Tugas suami ialah untuk memberi wang kepada isteri. Susah sangat ke? Baru saya kena seret satu lelaki ke mahkamah pada hari itu. Saya bilang dia, bang, saya bukan nak aniaya abang. Ini anak abang. Dulu bila abang kahwin, abang dah janji kan? Seperti ustaz dah kata. Tapi ramai, sebab tu saya paling bosan kadang-kadang pergi kerja kahwin. Sebab mereka sibuk nak lafazkan dalam sekali aja. Sah, ya, sekali aja aku buat. Biar 10 kali, biar 20 kali. Asalkan kita faham apa tanggungjawab kita. Tapi masyarakat kita besarkan, saya lafazkan sekali aja. Tanggungjawabnya kita lupa. Bila saya beritahu dengan abang tu, abang, kalau abang dah tak suka bini abang pun, saya tak boleh buat apa bang. Sebab kalau jodoh kita dah habis. Tapi tanggungjawab kita. Dalam konteks modern ini, ramai yang fikir, kalau perkahwinan saya dah tamat, mampulah dengan anak-anak tu. Lagipun isteri saya dah kahwin lagi apa? Biar lelaki baru tu yang jaga anak-anak saya. Kadang-kadang saya terpaksa cakap dengan cara kasar. Abang, ini anak siapa? Abang nak saya cakap lebih kasar lagi ke? Bekas isteri abang tu kahwin dengan lelaki baru. Tapi itu bukan tanggungjawab dia untuk menjaga anak abang. Apa dia kata? Masukkan saya jail sudahlah, apa hal? Kenapa kita kena pergi tempat kafe? Mahkamah syariah tak akan melayan kita. Tempat mahkamah syariah ialah untuk kita bercerai. Ramai wanita datang ke saya mengatakan, Cik Rudy, saya pergi ke mahkamah syariah untuk mendapatkan pertolongan. Mahkamah kata, nak cerai ke? Tak nak cerai, keluar. Jadi kepada siapakah kita untuk mendapatkan bantuan? Kepada kafir, mahkamah, keluarga. Bila saya cakap perkataan ini, orang sakit hati, orang kecil hati. Kenapa cakap kafir? Kenapa cakap kafir? Sebab di mahkamah keluarga tu, undang-undangnya ialah undang-undang kafir, bukan undang-undang Islam. Bila saya sirit lelaki itu datang, saya bermohon pada dia, bang, abang dah buat janji kan bang? Saya juga takut dengan Tuhan. Sebab kalau saya aniaya dia, Tuhan juga akan menyiksa saya. Kalau saya tak beri dia peluang untuk menyelamatkan tanggungjawab dia, saya sengaja bilang dengan hakim, masuk ke dalam jail. Habis cerita. Saya mohon pada dia, bang,
tolonglah kasih sikit duit bang, isteri tak ada kerja, anak nak sekolah, anak boleh sekolah bang. Saya pun ada duit, saya tak ada duit. Bang, abang kurang sifat ke? Tak ada. Bila saya taruh dia depan hakim, bila hakim rentap dia dan beritahu dengan dia, kau tak bayar pada hari ini, kau masuk jail 2 minggu. Dia relax aja, okey lah, duduk dalam jail lah. Dia tak tahu yang kita ni dah mungkar janji kita. Ini anak kita. Sampai hati ke kita buat macam tu? Sebab tu lelaki tak suka saya. Sebab saya mengatakan apa yang benar. Awak tak nak terima. Saya tak ada anak. Anak awak tu besar bagi saya. Bila saya jumpa budak-budak Melayu, saya selalu mengatakan pada mereka, saya diterima oleh Allah untuk menjadi seorang peguam. Saya juga tak sangka yang saya boleh jadi seorang peguam. Dekat sekolah saya paling last. Ambil O level 2 kali, ambil A level 2 kali, semua fail. Masuk law school pertama kali fail, bercinta. Jadi saya galakkan anak-anak kita, kalau kita fail, tak kisah. Kalau perkahwinan awak ada masalah, tak kisah. Dapatkan kaunseling. Tapi suami tak nak. Kaunseling apa? Saya tak ada masalah apa? Awak ada masalah. Kaunseling tak boleh jalan, melainkan dua-dua nak menyelamatkan perkahwinan mereka. Apakah puncanya perkahwinan selalu hancur? Pertama sekali, suami menerima tanggungjawab berlebihan bila pendapatan dia tak menaik. Saya kasih contoh. Budak umur 23 tahun kita kahwinkan sebab kita takut yang dia akan berzina. Kita takut yang dia dah rapat dengan perempuan tu, lebih baik kita kahwinkan dia. Dia tak boleh belajar, dia tak habis sekolah, dia tak ada tanggungjawab langsung, mak kahwinkan dia. Bila mak kahwinkan dia, kita tak sedar yang kita menganiayai anak perempuan orang lain. Bila wanita tu berpegang pada dia, dia tak tahu bayar PIA, dia tak tahu bayar bil, dia tak tahu. Abang tahu tak berapa banyak kali, tak tiap-tiap bulan ujung tahun bila sekolah nak start, saya telefon bekas-bekas suami. Tolong bang, kasih duit uniform boleh tak bang? Bang, kasih buku boleh tak, duit buku? Bang, boleh ni boleh. Semua tak nak, pandang kiblat aja. Saya terpaksa seret mereka. Kenapa? Kadang-kadang bukan mereka tak nak, tapi mereka tak ada cukup wang. Kalau kita tak ada cukup wang, kita beritahu dengan hakim. Hakim akan membantu. Sifat kita yang mustahak. Lelaki yang datang semua kata, dahlah saya benci bisnis saya, saya tak kuasa dengan anak saya. Ini kesilapan wanita ya. Sebab wanita selalu meracun anak-anak. Jadi anak-anak langsung tak nak pandang muka ayah. Apa ayah buat? Kau tak nak dapat dengan aku, kau tak nak tengok aku, aku tak kuasa nak bayar duit kau. Jadi masalah kita berkembangan. Berkembangan lagi. Bila ayah masuk dalam penjara, bila ayah keluar, ayah tetap kena bayar. Jadi berapa? Bila kita nak game? Jadi masalah pertama sekali, sebelum kita menambah tanggungjawab kita, pastikan pendapatan kita cukup untuk kita mengambil tanggungjawab ni. Saya kasih awak contoh. Ramai orang-orang Melayu juga datang ke ofis saya. Masalah kredit kad dalam perkahwinan. Mereka pinjam duit daripada bank, pinjam sini, pinjam sana. Tolong tahu saya datang dari keluarga yang miskin. Bertahun-tahun saya merempat, bertahun-tahun saya pakai benda murah-murah. Adik-beradik 12, saya yang paling kecil sekali. Oleh sebab kita dah biasa hidup susah, sekarang bila Tuhan kasih rezeki, kita pun tak tahu apa nak buat. Jam RM25, orang nak menunjuk-nunjuk Omega, apa hal? Kita tunjuk kalau boleh dengan kepintaran otak kita. Mereka menggunakan kredit kad. Suami pergi ke bank ambil kredit kad, gunakan kredit kad, isteri tak tahu. Cukup masa orang ketuk pintu, tampal, perkahwinan masalah lagi. Suami tak boleh angkat. Apa pucuk masalahnya? Kewangan tak cukup. Menambah. Banyak lagi satu kakak datang kat saya. Anak 5, suami dah masuk penjara. Kak, kenapa anak banyak sangat? Ini rezeki daripada Tuhan. Macam mana kita nak tukar pemikiran ni? Memang ini rezeki daripada Tuhan, tapi selalunya kita menganiayai rezeki ni. Saya melihat dengan mata saya sendiri. Lepas tu saja aja kita pilih apa yang sesuai untuk diri kita. Jadi yang mustahak sekali, tolong jangan menambahkan awak punya tanggungjawab kalau wang tak cukup. Kedua, suami saya selalu memberitahu, awak kapten dalam rumah.
awak ketua dalam rumah. Kalau isteri dah tak pandang muka awak lagi, kirim salam perkahwinan awak. Maksudnya, dia dah tak boleh berbual dengan awak. Dia pergi kat bapak dia. Dia cakap dengan bapak dia, awak sakit hati. Sebab awak kata bapak dia yang cocok. Kalau seorang wanita lari kepada keluarganya, bermakna dia dah tak boleh berbual dengan awak lagi. Dia dah tak boleh berkomunikasi dengan awak lagi. Siapa yang menyebabkan ini? Awak sendiri boleh jawab dalam perkahwinan awak. Kita tahu, dalam hubungan seperti suami isteri, komunikasi yang paling mustahak sekali. Isteri oleh sebab kekurangan pelajaran, juga suami, macam mana nak communicate? Bila kita communicate, ah dia mah sudahlah, awak ni beletih lah, tak payah ambil beletih. Darah naik. Isteri pula membebel-membel, tak ada komunikasi yang baik. Dua-dua seperti saya kata, digaul oleh setan, lepas tu gaduh lah. Habis cerita. Dia masuk bilik sana, dia masuk bilik sana, tak nak bual. Itu permulaannya Nana. Kemudiannya, isteri tidur sana, saya ada makcik-makcik datang ofis saya, Cik Rudy, saya dah tak cakap dengan suami saya dan nak dekat 9 tahun. Apa hal? Awak nak cerai sekarang? Saya selalu kata, awak dah nak balik, nak cerai apa lagi? Siapa yang untung? Jadi komunikasi dalam dunia moden ini yang paling mustahak sekali. Mak saya dulu tak ada pelajaran. Tapi dia tahu macam mana nak berkomunikasi dengan anak-anak dia. Kita tak payah ada sijil dari universiti. Kalau niat hati kita nak berkongsi dengan isteri kita, nak berbual dengan isteri kita, nak memperbaiki perkahwinan kita, dah terang kita boleh berbual. Dan kalau kita suruh setan jauh daripada diri kita, insyaAllah kita boleh berkomunikasi. Itu yang mustahak sekali. Ketiga yang saya juga memperhatikan dalam perkahwinan yang selalu hancur ya, dan menyebabkan suami dah tak ada duit, dah tak boleh communicate, kemudian isteri sakitkan hati, dia panas darah. Dia panas darah, setan pun berdekat dengan dia, dia ambil grosi, dia hampas. Selagi-lagi saya melihat banyak isteri-isteri datang rumah ofis saya, muka bengkak, kepala berdarah, ketakutan. Saya nak buat apa bang? Saya terpaksa beritahu kepada mereka, saya menganggap mereka seperti kakak saya ataupun adik saya ataupun mak saya. Jadi apa yang saya boleh buat? Kak, pergi ke doktor kak, pergi ke balai polis kak, laporkan kepada, lagi sekali kepada mahkamah kafe, family court, untuk mendapatkan perlindungan daripada suami yang memukulnya. Awak fikir saya suka ke mengajar isteri awak semua ni? Saya dah diberitahu dari mula. Dari mula bila saya balik ke sini, satu aja mak saya ajar, Rudy, diri atas kebenaran. Kalau kau diri atas kebenaran, orang benci kat engkau pun tak kisah. Sebab Tuhan melihat engkau. Kalau engkau balik tidur, engkau tahu engkau dah melakukan yang terbaik pada makcik itu, walaupun kau tak dapat duit. Tapi ada separuh yang tak suka. Sebab tu bila tiap-tiap kali saya balik, saya doa. Sebab saya takut kalau Tuhan sendiri melihat. Kita semua tahu kan, nyari saya peguam. Besok satu kesilapan saya buat, semua habis. Muka saya masuk surat khabar, saya dimalukan. Habis cerita. Sebab tu saya kata, kalau kita tak nak menyelamatkan apa yang kita ada, apa yang kita nak buat? Kakak-kakak yang tak nak berbual dengan suami. Ada juga kakak yang tak nak berbual dengan suami. Saya bilang dengan makcik ni, makcik cubalah cakap dengan suami. Saya tak naklah. Saya dah bosan dengan dia. Cik, awak tahu kan dalam agama apa yang mengatakan? Awak tak nak ikut ke? Dah sampai ke satu setakat yang dah tak boleh lagi. Jadi saya bilang kat dia, awak sendirilah. Ada juga yang datang kepada saya, Cik Rudy, awak fikir saya patut cerai tak? Ha? Kenapa tanya saya ni pula? Bila awak nak kahwin, awak tak pernah tanya saya. Awak nak cerai, kalau awak tak tahu, awak buatlah istara. Percaya pada Tuhan. Dalam dunia moden kita ni, memang saya tak ada ramuan yang boleh berkongsi dengan anda. Kita tahu perkahwinan ini adalah satu komunikasi. Kita terpaksa bekerja keras. Kita terpaksa ada banyak kesabaran. Tapi satu yang kita tak boleh mengelakkan ialah kasih sayang berterusan. Apa yang menyebabkan si suami lari kepada perempuan lain? Banyak. Juga ada perempuan ya. Saya mesti beritahu, ada juga perempuan yang lari. Saya ada satu kes, bahawasanya wanita ni tinggal kat flat, suami dia kerja macam nak rak, dia joli penggali dengan bangla kat bawah. Muka dia macam syarukan sikit. Jadi, kita nak cakap macam mana kan? Saya juga selalu mengatakan,
kalau kita tak benar-benar ikut agama, kita ada masalah. Bila saya berjumpa dengan abang saya satu, dia juga seorang peguam, dan saya beritahu dengan dia, bang, abang ni kahwin dengan perempuan yang masuk Islam. Abang ni peguam yang handal. Perempuan-perempuan sekretari tak macam nak menggatal dengan abang ke? Dia kata, Rudy, kalau abang tak ingatkan agama, kalau abang tak ingatkan tanggungjawab, abang dah menyeleweng lama. Dah lama. Sebab dekat ofis tu lah banyak orang yang mengganggu kita. Jadi apakah jawapannya? Nak atau tak nak? Kalau kita benar-benar tak nak, dah tak boleh buat apa pun. Jadi soalan kewangan, soalan tanggungjawab, komunikasi, dan paling mustahak sekali, saya beritahu awak ya, tolong jangan abaikan apa yang kita cakap kuat selalu. Eh, ini hadiah daripada Allah. Ini anugerah daripada Allah, anak kita. Tapi anugerah itulah yang kita abaikan bila kita dah tak suka lagi dengan isteri kita. Saya nak memberitahu awak, nyari tolonglah. Kalau awak ada sahabat yang macam tu, walaupun kita mungkin dah tak boleh lagi dengan isteri kita, jangan abaikan anak-anak kita. Sebab saya sekarang juga kena bekerja dengan pakcik-pakcik dan makcik-makcik yang anak-anak mereka tak nak kasih mereka wang. Menyedihkan kan? Sebab tu saya kata, dalam perkahwinan ni, kalau si suami tak tahu tanggungjawab, si isteri juga tak tahu tanggungjawab, takkan jalan. Dua-dua akan jam. Dan mustahak sekali, janganlah suruh anak kita kahwin siang. Tolong hentikan perangai macam ni ya. Saya dah tak sanggup lagi. Mak-mak kata dengan anak-anak, kau bila nak kahwin? Kau bila nak kahwin? Bila mak tutup mata baru macam mana kau nak kahwin? Anak-anak kita kahwin umur 25-26. Anak-anak Cina kat universiti. Anak-anak kita bercerai umur 28. Cina baru keluar dapat university degree. Kaya. Itu kan hak kita. Saya dah bosan tengok kita merempat dan susah. Saya tak suka lagi. Saya dah tak boleh tahan lagi macam mana kakak kena kerja kat night club untuk mendapatkan wang. Jadi jangan galakkan anak-anak kita kahwin siang kalau mereka belum matang. Kalau mereka belum ada tanggungjawab. Kalau mereka tak anak sekolah, mereka tak boleh bekerja, mereka tak boleh buat apa. Awak fikir mereka boleh jadi suami yang bertanggungjawab ke? Tolong jawab tu sekarang juga. Anak-anak muda beritahu dengan mak, mak dah tak ada sekolah lagi lah mak. Mak kata ya ke? Saya selalu tanya pada radio. Kenapa? Bukan semua ya. Jangan kecil hati dengan saya ya. Saya tanya, kenapa anak lelaki Melayu kita tak tahu bayar api air? Kenapa tak tahu bayar bil? Kenapa semua dibayarkan oleh isteri? Isteri diam aja. Padahal perjanjiannya dah terang. Kasih makan, kasih sayang, kasih semua. Tak payahlah repeat. Bila anak kita tak nak sekolah, dia bilang dengan kita, mak dah tak boleh sekolah. Mak pun dah sedih, tapi mak bilang, okeylah tak kisah. Kau tak boleh sekolah nak buat apa nak? Kerjalah nak. Bila dia tak boleh sekolah, bermakna dia dah tak ada disiplin. Kalau budak tu tak ada disiplin, bermakna semua hidup dia takkan ada disiplin. Saya tahu tu. Sebab saya gagal dalam pemeriksaan bila saya tak ada disiplin. Dalam perkahwinan juga, kalau kita tak ada disiplin, kita akan pergi ke Facebook dan cari orang-orang lain. Kita akan main SMS sebab kita tak ada disiplin. Bini aku tak akan tahu. Tepikan handphone aku. Tipulah. Suka hati awak. Anak kita tak nak sekolah, dia dah tak ada disiplin. Lepas tu dia bilang dengan awak, mak, saya nak kerja kat Kentucky. Saya nak kerja kat McDonald's. Boleh? Dua hari dia kerja kat situ, mak, dah tak boleh kerja lagi lah. Bos tu buat PL dengan mak. Tak boleh tahan lagi. Mak kata, okeylah, tak payah kerja. Mak, boleh pinjam RM20 tak, mak? Permulaannya mereka makan duit perempuan. Ini yang saya perhatikan. Awak nak kecil hati, terserah. Saya minta maaf kalau saya kecilkan hati. Tapi ini mesti henti sekarang juga. Kalau awak mak ataupun awak ayah. Anak lelaki minta duit. Minta duit, minta duit. Tak nak menjalankan tanggungjawab. Lepas tu kita kahwinkan dia. Awak fikir dia boleh ke jalankan tanggungjawab dia? Tolonglah jawapan dia terang sangat. Terang sangat. Saya tak guna, saya kutuk. Macam mana kita nak memperbaiki? Tolong beritahu anak lelaki kita yang sedang membesar. Kau tak nak kerja, mak takkan kasih kau duit. Kau tak nak sekolah, gasak kau. No way, mak akan kasih kau duit. Tapi masalahnya, nanti dia jumpa satu orang perempuan. Perempuan kasih dia duit. Kasih dia duit. Bukan semua ya. Tapi kebanyakan yang datang di ofis saya, macam tu. Ini yang saya nak tukar sekarang. Dan anak perempuan kita, jangan hentikan pelajaran mereka. Sebab awak sibuk nak dia kahwin. Seperti saya kata, saya bukan
tak menggalakkan perkahwinan. Tapi saya nak ikut style Cina. Saya nak awak ikut style masyarakat lain yang sangat-sangat maju. Sebab mereka kahwin bila time dah kahwin. Bukan kahwin sebab nak setakat kahwin. Banyak pakcik-pakcik kat sini sedang jaga cucu awak. Ini bukan masanya untuk jaga cucu awak. Sebab tu awak dijaga oleh anak-anak. Tapi apa yang menyebabkan semua ni? Jangan tutup mata kita. Pada hari ini bila kita keluar daripada tempat ni, kita boleh buat perubahan. Terserah kepada awak. Kalau awak masih juga nak kutuk saya, masih juga nak kecil hati, terserah. Seperti saya kata, 20 tahun saya akan ditanamkan. Dah, cukup. Saya nak kena kasih Cik Rudy apa, ini apa, tisu, kalau tidak meleleh, berpeluh-peluh, kesian. Jadi kita masih ada masa lagi. Ada masa lagi untuk